Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam channel saya, masih dalam sama juga, iaitu 6 Ogos hari Ahad, 6 Ogos 2023 Masihi, bersama dengan 19 Muharram 1445 Hijriah. Okey. Untuk sesi video yang kedua ni saya nak menyokong kenyataan Mufti Negeri Perlis tu, kerana dia telah, sebab ada satu video lama lah ni, video lama, tapi beliau rasanya beliau belum tarik lagi kenyataan tu. Tapi baguslah, betul lah kenyataan tu, kita kena sokong pasal dia mufti kat ulama. Kita pun sokong lah pasal, saya pun menyokong lah. Sebab beliau kata, soalnya macam fatwa beliau lah, walaupun tidak ada gazet secara rasmi, tapi beliau kata, beliau berkata, dengan jelas mengatakan beliau percaya, dia kata gini lah, saya percaya, beginilah bunyi dia, saya percaya kalau PAS menang di Malaysia ni, Malaysia apa ni, PAS akan ikut perangai sama seperti UMNO juga. Jadi saya tengok kaji lah antara PAS dengan UMNO ni, PAS zaman judi di Perlis diluluskan di zaman UMNO. Tak tahu siapa dia wui kebenaran tu, tapi dia zaman UMNO lah. Soalnya macam UMNO lah yang meluluskan judi tu. Saya tak tahu cerita sebenar, tapi memang diluluskan di zaman UMNO. Alhamdulillah, pada PRU 15 yang lalu, iaitu masa November lalu lah, November tahun lepas, MB Place yang baru lah setelah UMNO kalah. Tak menang satu kerusi pun daripada 15 kerusi down di, semua 15 kerusi down di Perlis. UMNO BN tak menang satu habuk. Satu kerusi pun tidak benar. Hanya tapi telah dibenarkan oleh ni, Perikatan Nasional. Alhamdulillah, MB daripada Perikatan Nasional tu kebetulan nama sama seperti saya, Muhammad Syukri bin Ramli. Alhamdulillah, beliau telah menghapuskan lesen judi, iaitu berkuat kuasa sehingga tamat tempoh pada November tahun ni. Ini tamatlah tempoh judi tersebut. Baguslah. Jadi mulai hari ni saya tak sokong dah PAS. Saya nak menyokong PN pula, PN Bash. PN Bash pasal PN boleh hapus judi. Pada pandangan Mufti Perlis, PAS mungkin tak akan hapus judi sebab itulah mengapa beliau berkata begitu. PAS akan ikut perangai seperti UMNO. Pada pandangan dia. Maknanya baguslah. Tahniahlah rakyat Perlis kerana telah memilih PN, tidak memilih PAS pada PRU 15 yang lalu. Ya, sebab negeri Perlis dia buat sekali kan, Parlimen dan juga DAUN dibuat sekali. Negeri ni je lah yang dibuat bahagian kedua, iaitu pada bulan ni, pada bulan 8 ni, bulan Ogos, bulan ni lah. Alhamdulillah, saya nak ucapkan tahniah kepada rakyat Perlis kerana telah memilih PN. Sebab PAS tak cakap tak suka bikin. Okay, saya itu saja untuk sesi video petang ni. Assalamualaikum. Untuk sesi video yang kedua ni. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye. PM Best. Bye.